Okay, hari ni Ifah nak share lagi pasal InShot. Tapi Ifah nak ajar korang bagaimana Ifah guna InShot untuk edit gambar. Okay, edit gambar macam ni. Okay, jadi mari kita mulakan sekarang. Okay, pertama sekali korang akan bila korang dah buka InShot akan tunjuk macam ni. Jangan ambil yang collage, korang kena ambil yang foto sahaja. Okay, kemudian korang akan pergi dekat gambar-gambar. Sebelum kita ke editing dia, korang kena sediakan gambar-gambar yang tak ada background. Okay, okay, korang pilih je gambar yang mana yang korang nak. Okay, jadi ni gambar yang Ifah nak pilih. Jadi gambar yang ni, okay, yang ni, okay, kau nampak? Okay. Jadi gambar ni korang nak edit macam mana? Ifah ajar korang, okay. Okay, korang sekarang korang pergi dekat ada gambar lambang stiker. Okay, korang tekan yang tu. Kemudian korang tak perlu cara yang lain, korang just tekan yang ada gambar macam bukit tu. Korang tekan yang tu. Okay, korang akan nampak macam ni. By the way, korang akan nampak kosong dulu. Sebab apa? Sebab korang tak ada gambar lagi. Tapi yang Ifah sekarang, Ifah dah ada gambar sebab Ifah dah pernah buat. Jadi korang macam mana nak import gambar tu biar letak dekat korang punya gambar yang Ifah sediakan ni? Korang tekan yang ada tambah ni, kemudian korang pilih balik gambar. Contoh gambar yang ni lah. Okay, yang gambar yang ni. Ha, yang ni sebab apa dia tak ada background? Sebab Ifah dah buang dia. Sebab Ifah dah buang dia punya background. Nanti Ifah akan ajar korang macam mana korang nak buang background dekat gambar korang. Okay, sekarang ni Ifah akan tunjukkan macam mana korang nak edit gambar biar nampak lebih cantik. Okay, jadi contoh gambar ni korang nak letak biar bila dia jadi macam dua lah. Erti kata korang ada dua gambar. Ha, erti kata korang ada dua muka. Ha, macam tu. Jadi Ifah ambil gambar ni, kemudian korang adjust-adjust letak biar dia standby dengan korang punya. Eh, biar dia sama ke, biar dia kecil daripada gambar korang tu, korang adjust-adjustkan lah. Okay, sekarang Ifah dah siap. Ifah nak letak macam ni. Kemudian Ifah nak korang ambil frame. Ifah nak biar dia sama dengan Ifah punya gambar. Tapi tak sama sangat. Kita besarkan dia punya framing. Tak terlalu kecil dan tak terlalu besar. Okay, frame kita dah siap macam ni. Sekarang kita letakkan awan kita yang cantik mugil ni dekat kita punya kain tudung. Okay, kita letak sendek-sendek je. Okay, kita letak dia cantik-cantik macam tu. Ha, macam tu. Kemudian korang tambah ada macam ice-ice sikit. Korang sengitkan dia. Kemudian korang letak dekat bahagian sini. Ha, macam tu. Kemudian korang ambil lagi. Kemudian korang letak bahagian kiri korang pula. Okay. Kemudian korang letak lagi awan. Okay, letak lagi awan besar ni dekat bahagian tepi yang dekat atas kerudung warna pink tu. Ha, korang letak macam tu. Kemudian lagi korang nak letak tank nama korang. Okay, korang nak letak. Okay, macam ni lah gambar kalau korang tengok. Kalau korang nak betul-betulkan ke boleh, korang betul-betulkan dulu biar cantik. Okay, dah siap Ifah center-centerkan Ifah punya gambar dan awan-awangan tu. Kemudian korang nak letak korang punya nama. Okay, Ifah dah ajar kemarin. Jadi korang tulis je nama korang. Okay, korang tulis je nama korang dekat sini. Okay, Ifah Bear. Okay, jadi korang adjust-adjust biar dia center ke atau apa. Kalau untuk video Ifah selalu letak dekat atas ni. Kalau dekat gambar Ifah akan letak dekat bawah je lah. Okay, jadi okay, jadi untuk jadi untuk tag nama ni kita letak dekat bawah. Sebab Ifah punya gambar pun letak dekat bawah je. Okay, korang sesuai-suai lah. Korang nak besar ke, korang nak kecil ke. Kalau Ifah standard je lah. Macam taklah besar sangat. Standard kan, macam tu. Okay, kemudian dah siap kita punya gambar. Cuma korang rasa nak bagi dia nampak putih sedikit. Okay, korang boleh pergi dekat filter dekat bawah dan korang adjust gambar korang. Kemudian korang pilih lah filter-filter mana yang korang nak. Okay. Okay, Ifah pilih yang warna pink ni. Kalau tengok. Okay, Ifah nak pilih yang warna pink ni. Kemudian Ifah akan adjust sikit. Korang kena double click. Kemudian Ifah tak nak cerah sangat. Ifah nak gelap-gelap macam tu. Dia ada smooth tu. Jadi korang turunkan adjust sikit. Okay. Okay, macam tu. Ifah nak macam tu je. Kemudian korang tekan right. Okay, dah siap kita punya gambar. Kalau korang rasa Ifah punya editing ni cantik, Ifah just nak share je. Kalau korang nak buat macam ni, biar macam lebih cantik lah. Korang ada dua gambar. Korang ada dua gambar dalam satu. Okay, ini saja video pada kali ni. Ifah akan buat next time macam mana korang nak buat gambar ni yang tak ada background. Okay, yang ni nanti Ifah ajar. Macam tu je. Ada awan, ada sedikit ice. Kalau korang rasa cantik, korang kena komen. Okay, dan itu sahaja untuk video pada kali ni. Next time Ifah akan buat macam mana korang nak dapatkan bentuk awan, bentuk gambar yang macam tu tanpa background. Ifah akan ajar lepas ni. Jadi korang kena subscribe dan menonton sampai habis. Okay, kalau korang nak tahu, korang kena stay tune for my video. Dan jangan lupa subscribe, like and comment. Dan jangan lupa view
biar banyak-banyak, okey?